belajar di tarik pinjaman. Lihat pusat pula di PTPTI. Menteri bagi pinjaman pada pelajar UNICEF. Apa jenis kerajaan? Dah kita nak dikipi oleh orang nyanyok ke tau? Oh, tak mahu pula ayat 13. Kena satu apa nyanyok ni boleh? Terima kasih kepada Timbalan Surajaya Dr. Alias Abdul Razak. Tuan-tuan, bukan ini sahaja yang runtuh di Terengganu. Banyak lagi yang runtuh. Dan kita pasti ingat dan jangan lupa di minda, Masjid Puja runtuh. Ingat, Masjid Puja runtuh dan ia perlu pembelaan kita kerana ia rumah Allah. Wa man azlamu mimman mana'a masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Dan siapa lagi hak lebih zalim daripada orang, hak halang orang daripada ke rumah Allah, masjid-masjid Allah, dan berusaha untuk meruntuhkannya. Siapa runtuh Masjid Puja? Siapa runtuh Masjid Puja? Baca saya kasih contoh. Yang baik datang dari? Yang runtuh datang dari? Okey, alhamdulillah. Kita jemput tuan-tuan.